masa untuk angkat play inilah dia pecah aku pisah kat tadi 7 minit. Okey, sambung pun 7 minit. Okey. Jadi first you naik sini left foot. Left. Right. Mungkin di tanah lembut lah. Soften dia. Okay, then hanya stopper. Okay, cuba jauh sikit. Okay, go on the front. Okay, Belakang lah. Okay, masuk lah ni. Turunkan learning gear. Okay. Dia kalau macam dia slow, dia kena dalam. Okay, anti clockwise. Berapa jam? Okay. Berapa jam? Macam ni pun boleh. Tak payah rasa ni sebab 7 minit dah masih lama. Okay. Tak macam ni pun boleh. Okay. Sekarang kita mau release semua dia punya airline lah. Okay.